Okay, so hari ni kita nak unboxing plastik baju. Okay, ha, ni baju yang kita tak letak dalam almari kita, sidai macam tu je. Tapi kita nak letak dia dalam plastik baju ni. Okay, so kita akan gunakan apa ni, plastik baju. Ha, okay, so jom kita tengok macam mana plastik baju tu. Haifa beli kat Shopee yang ni. Inilah dia plastik baju. Dia nampak macam nipis. Okey, sekejap lagi kita tengok ada berapa. Oh, dia nak duduk dalam kotak. Kita kena keluarkan dulu. Oh. Dia duduk dalam kotak. Nak duduk dalam kotak. Oh, ini dia agak besar. Dia macam untuk baju yang macam ni, satu helai. Kalau yang panjang macam jubah tu, kena beli yang panjang sikitlah. Ha, kalau baju macam ni, tapi kalau jubah tu pun boleh je lipat sikit kan, masukkan dalam. Kalau baju macam panjang macam ni, kita boleh pakaikan dia plastik supaya tak berhabuk. Okay, plastik ni harga dia RM1 rasanya. Tak ingat berapa, RM1 lebih. Nanti Haifa letak link dekat description untuk sesiapa yang nak tengok. Okay, nampak zip dia kat sini. Okay, so kita masukkan baju kita. Okay, masukkan dulu semua-semuanya. Kerbannya. Okey, so ni masukkan macam ni. Okey. Okey, masukkan macam tu. Ya ya. Okey, betul-betulkan sikit. Okey, kita zip. So dia akan macam ni. Okey, so jadilah macam ni. Dadah. So, tak adalah habuk. Ha, baju kita. Ni untuk baju yang lama tak guna, bolehlah letak dalam ni. Okey. So, ya. Yeah. So kita akan teruskan untuk semua baju ni. Kita akan ambil lagi dia bagi macam ni. Okay, kita akan buka dan pasang. Okay.